Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berada pula dalam Iqra 1 muka surat 19. Lihat pada nota di atas ini yang berwarna merah. Ikut saya baca dan dengar elok-elok. Fa. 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 Lihat pada baris yang pertama. Fa. A. Ra. Fa. A. Da. Ra. Fa, sa. Baris yang kedua. Fa, ta, ha. Ra, ja, za. Ha, fa, za. Lihat pada baris yang ketiga. Ta, a, da. Sa, fa, ra. Sha, kha, da. Baris keempat. Sa, ra, za. Kha, fa, dha. Sha, ra, da. Baris yang kelima. Fa, za, a. Tha, ra, ta. Za, fa, ra. Lihat baris yang keenam dan yang ketujuh. A, ba, ta, tha, ja, ha, kha, da, dha, ra, za. Baris yang terakhir. Sa, sha, sa, da, ta, za, a, ra, fa, fa, fa. Sekian sahaja untuk muka surat 19. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.